Tengah. Tidurlah tu, yeah. You want to sleep? Biasanya kepek kat mana sesuai, ya? Ibu punya on the floor, Mak. So dirty. Yeah, ibu punya on the floor. It's yucky. Yucky. Now it's to me poo. Is it like you? No, that's ayah. That's like ayah. Apa like ayah? Yeah, what have one ayah. Look like your poop. Why ngamuk? Huh? Why you ngamuk? Abang kamu. Paha? Apalah dia? Help me. Help me. Kalau muka comel. Muka comel tu nak tidur ke? Mengantuk, mengantuk. Nak tidur mana? Pak, mengantuk, mengantuk. Baha, come here. Come here, sayang. Lele, comel sangat. Baha. Baha. Baha, sayang. Good. Girl, come here. Girl. Girl, come here. Oh, banyak no iklannya. Farha, sayang. Girl. Apa lopong macam tu? Hey. Tadi nangis. Girl. Girl, come here. Come here. Come here to Bonda. Come here to Bonda. Baha. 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 Sayang. Come here. Baha. Come here. Come here. Mana abang? Where's abang? Right here. Dia lah suka. He could bonk his head like on the table. Be careful. Should I move girl like aside or something?